Sekiranya mereka nak melaporkan sesuatu, saya harap mereka lebih bertanggungjawab. Dan jika sekiranya ada kekeliruan ataupun ketidakfahaman mereka ataupun kurang faham mereka tentang isu yang saya perkatakan, adalah mereka datang berjumpa dengan saya untuk berbincang. Saya rasa pendekatan itu lebih baik daripada terus menghebahkan benda yang tak betul. Sebab kesannya, bukan kepada saya seorang tetapi menjejaskan imej lain. Dalam hal ini, imej UMNO sendiri. So, orang UMNO marah. Orang UMNO marah. Jadi saya rasa, saya minta lah supaya Akhbar Harakah dan akhbar-akhbar lain pun, kalau ada apa juga kekeliruan tentang kenyataan saya, ialah merujuk kepada saya. Saya bukanlah orang yang lari pada masalah. Kalau ada masalah, dan masa itulah yang akan saya selesaikan. Cuba hadapi dan selesaikan. Dan saya bukanlah orang yang lari daripada masalah dan tidak mahu menyelesaikan masalah.